Antara petuanya ni, ambo terima daripada arwah Haji Hashim dulu pas itu ambo. Tuan guru Haji Hashim bin Abu Bakar. Dia kata kalau kita nak sembelih tak siwi daging berlemak, kita ambil minyak daripada hidung kita ni. Ni hidung kita ni dah. Kau ni hidung. Ni hidung kita ni. Jangan buat tukar lagu tu malu kau orang. Ambil ni, kita tekel gini. Ada minyak ni, kita ambil pisah. Kita tekel di mata pisah. Jangan luruk, luka. Tekel gini, jangan buat tadi ni. Tekel-tekel sampai habis mata pisah. Tu petua dia supaya daging tidak ada lemak. Keduanya, jangan basuh tangan atau pisah sebelum daripada binatang itu betul-betul mampu. Kalau binatang itu mampu, baru kita boleh basuh pisah tu. Oh, kalau basuh, binatang tengok gelepah lepas pada sudah pergi basuh, berlemak tak sorok. Ngepeklah orang je basuh pinggir tu, tak ada apa lah. Lepas tu, tu supaya daging tu wangi, tak bau sangat, okey. Jangan halakan mata pisah ke tubuh kita. Nama, kalau nak suruh bau sungguh kambing, ha, celah keking tu, betul-betul, ha, bau sungguh. Kita tanya, nak sikit kau nak banyak bau? Kita condong sikit, condong kau tubik, kau tubik. Kalau tak kena langsung, tak bau langsung kambing. Tu cara tak sih, nak suruh daging, bau wangi. Nak suruh sedap lagi daging, nak suruh orang nampak macam, oh, daging dah memang sedap. Ambil asal keping soyok sikit, tak nak jemleh, kemeh, kemeh. Boh dalam mulut, kemeh. Biar mecap sikit, okey. Bismillah. Ketika nak sembelih tahan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan apa? Lepas tu lepas selu-selu. Supaya daging jadi lembut. Daging cepat lembut, cepat puk. Cepat puk, cepat lembut. Nah, tu petua dia. Nak suruh daging tak ingat dilalap pula. Pisah hok berkubel dengan darah sat ni. Okey, sapuh di pipi binatang. Hok ngucu dia hok tajam nah. Oh, lebih lagi sapuh di body dia, tubuh binatang tu, sapu gini. Maka lalat tak hurung ketika dia tengah darah lagu tu ataupun tengah daging kita. Lalat tak mari. Lalat tak mari. Tu petua. Tak payah spray resep gapo dia, pakai awak lagu tu. Patu kalau orang nak buat pelaris pula daging kau gapo dia. Pisah lepas pada kita semelih, lepas pada kita sapu di pipi, sapu di body, pekung ke depan, cok gitu. Patulah ke mana? Ha, oh, tolong ambil pisah ambo. Petua lagu ni kalau kita jual daging tak ada Zohor, habis licin dah. Dengan kedai-kedai kita dia mau beli. Bukan kata daging, kedai punya beli juga nak isih Rabbana. Bak apa ambo jadi nak isih daging hari ni nampak manis, nampak sedap daging dia mau. Ah lagu tu. Tu cara dia. Patu macam-macam lah kerak segar, kerak bawang merah. Patu pakai minyak atas, tubuh kena pakai minyak atas. Itu antara petua dia leh. Patu jangan basuh ke apa dia. Banyaklah benda. Ke apa dia lagi? Itulah lebih kurangnya petua supaya daging jemleh tu sedap. Kita nak buat ibadat daging rebah kita biar jadi sedap lebih pada orang lain.